TV yeah. KPM Assalamualaikum, salam sejahtera, what's up everybody Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah Ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP Sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter Baik hari ini saya nak update kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 ini bagi kes harian COVID-19 di Malaysia Hari ini angkanya adalah 17,405 kes. Jadi kepada anda semua ingat sila patuhi segala SOP. Baik kepada anda semua calon-calon ha, SPM di luar sana yang mengambil subjek sains komputer. Ha, hari ini kita akan belajar bersama dengan seorang guru yang cukup hebat. Katanya dah datang tiga kali. Aha, dan beliau ini mempunyai pengalaman sebanyak ui lebih daripada 50 tahun. Ha betul ke? Ha nak tahu betul ke tak betul? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. Itu dia nama yang diberikan Cikgu Farida. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sehat Cikgu. Alhamdulillah. Ya, ini yang saya katakan tadi pengalaman sebanyak bukan 50 tahun tapi 13 tahun. Ha, Cikgu, kalau kita tengok sebelum ni kan waktu kita ada yang mula-mula kita buat bersama-sama hmm. tu kan bagi subjek sains komputer. Ha, pada ketika itu kita belajar siri 1 betul? ah uh, pada uh, 7 Julai hari itu siri 1. Ha Oops. ingat ingat tarikh tau. Ha, <laughs> dan hari ini 7. siri 2. Ini siri 2. Ha saya ada buat ulang kaji semalam cikgu sampai tak tidur. Ha saya ada tengoklah kan perbezaan <laughs> di antara siri 1 dan siri 2. Dia punya perbezaannya tidaklah banyak sangat kan cikgu? Ah uh, tak banyak sebab dia dalam tajuk yang sama. Hmm uh -huh. Cuma pada pada siri yang pertama kita fokus kepada mencari kunci. Betul. Ya. Tapi pada siri yang kali ini uh -huh. kita cuba fokus kepada. ERD tukar kepada uh, skema hubungan. Ah, okay. Dan kalau kita sempat, uh -huh. kita akan cuba uh, tengok juga kepada uh, kebergantungan fungsi. Baik, itu ha. dia saya pasti kalau siapa calon-calon yang mengambil subjek ini dah tahu dah daripada ERD nak tukar kepada itu. Ha, sekejap lagi kita akan sentuh bab itu tapi sebelum itu kami di didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, uh -huh. kita nak lakukan sanitasi dulu. Boleh cikgu? Boleh. Okey, mari cikgu, silakan saya dulu. Boleh. Uh, oh, okay. uh, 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 kuat sangat cikgu. Okey. Uh, okay. okay. Alright, kita gunakan gel pembasmi kuman supaya kita semua kata hindari daripada wabak COVID-19 dan sekaligus kita doakan juga Malaysia akan bebas cikgu eh daripada Ayyam wabak COVID-19. Cikgu, saya nak tanya tambah sedikit mengenai uh, kenapa cikgu takut tak <laughs> mengenai subjek cikgu a bunyi buat kita nak setuju lagi kan dia antara siri 2 siri 1 ni dia memang ada ni lah kan ya yeah, ada dan mereka memang kena ikutlah daripada siri 1 sehinggalah yang kita nak belajar kejap lagi ni kan ya yeah. yes dia okay sebenarnya ada 3 siri ah siri 1 kita cover pasal mencari kunci betul Siri dua hari ini kita akan belajar skema hubungan dan hmm. juga kebergantungan fungsi hmm. dan siri ketiga nanti penormalan. Ah, nah, jadi kena, dia. kena ikuti sebab kalau tak ikut hmm. nanti pelajar loh uh, lost jadi macam dia tak tahu nak buat penormalan tu dia ada kaitan macam, dengan kunci, uh, uh. dia ada kaitan ah. dengan skema hubungan, Betul. jadi semua ada kaitan yeah. jadi kena ikutlah. Itu kaitan dia. Ha. Jadi kepada anda semua, sila pastikan setia bersama kami selama satu jam ini. Dan sekarang ini kita nak tengok pula pandangan pelajar mengenai subjek ini. Jom kita tengok. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam subjek sains komputer ini, saya menyukai topik geologi. Topik yang saya berasa suka untuk dipahami ialah topik pengaturcaraan berasaskan web. Oleh itu, saya berharap dengan adanya bidik TV ini dapat membantu saya untuk meningkatkan tahap pencapaian dalam pembelajaran saya dan juga dapat memperolehi nilai grade yang baik dalam isteri. Dalam subjek sains komputer ini, saya suka topik pengkomputeran kerana memberi kemudahan-kemudahan kepada pengguna lain. Selain itu, dalam topik ini juga ada bahagian-bahagian yang sukar untuk saya fahami antaranya kek logic. Saya harap dengan adanya program Bidik TV ini dapat membantu saya dalam mengulang kaji terutamanya dalam musim PKP ini. Semoga saya dapat meraih keputusan yang cemerlang dalam subjek ini dan juga subjek-subjek yang lain. Saya mengambil bidang sains komputer. Saya paling meminati bab pengkomputeran dalam bidang sains komputer. Saya dapat memahami tentang contoh aktiviti-aktiviti yang tidak beretika dalam pengkomputeran. Contohnya seperti memuat turun peribadi yang tidak sah dan membuat salinan pautan tanpa kebenaran pemiliknya. Jadi, saya di sini berharap dengan adanya program Didik TV ini dapat membantu kami calon SPM 2021 untuk mencapai A plus dalam subjek sains komputer. Didik TV KPM itu dia pelajar-pelajar cemerlang kita ha, yang memberikan pandangan mereka bagi subjek sains komputer ini. Baik, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan mulakan pembelajaran kita dalam subjek sains komputer selepas ini dalam sukses SPM 2021. Detective TV KPM Detective TV KPM Okey masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, sekarang ini kita nak perkenalkan kepada anda semua pelajar hari ini ataupun sekolah pilihan hari ini. Siapakah mereka? Ha, mereka ini dari, daripada sekolah menengah kebangsaan Trolak Selatan, Perak. Ini dia. Assalamualaikum, selamat petang. Apa khabar semua? Ha, bolehlah on mic. Okey. Baik, boleh perkenalkan uh, diri anda bermula daripada ini dia, Fahmi Zudin. Silakan Fahmi Zudin. Um, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Fahmi Zudin bin Kamarudin. Uh -huh. Boleh panggil Fahmi. Cita-cita uh -huh. um, saya menjadi tentera. Tentera tu uh, terbaik Fahmi. Okey, seterusnya. Siapa ni? Muhammad Fahmi Khair. Betul ke? Ya, betul. Ya, perkenalkan diri anda. Silakan. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Muhammad Fahmi Khair adalah pembekai rutin. Saya uh, saya daripada SMK Trawak Selatan. Cita-cita mm -hmm. uh, saya ingin menjadi seorang angkasawan. Oh, cantik. Eh, nanti boleh tumpang sekali tak? Bye-bye. <laughs> All the best to you, Fahmi. Okey, seterusnya. Akash, betul ke? Akash. Okey, Akash. Perkenalkan. Aha. Akash, minta maaf. Boleh tak awak dekatkan uh, mikrofon tu dekat uh, mulut awak? Sebab suara awak jauh sangat. Akash? Okey. Salam sejahtera nama saya Akash anak lagi dia bukti dari sekolah menengah kebangsaan Tolak. Mhm. Mm saya menjadi seorang guru. Menjadi seorang guru terbaik Akash. Okey, seterusnya Haris Samsudin, betul? Betul. Okey, silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Haris bin Samsudin. Mm -hmm. Cita-cita saya ingin menjadi doktor. Terbaiklah Haris. Okey, terakhir sekali siapa nama dia tu? Yang belakang green screen ke apa tu? Okey, dah jati. Nama saya Fazrul Aswad bin Muhammad Zainal dari Sekolah Menengah Rendah Ain Tolak Pelatak. Mhm. Mm Cita-cita saya nak jadi cikgu. Jadi cikgu. Okey, <tuk tuk> okay. okay. tidak kira apa cerita-cerita anda semua nak jadi cikgu ke, nak jadi angkasawan ke. Yang penting sekarang ni pada petang ini saya nak semua pelajar-pelajar ni bersemangat. Boleh ke? <tuk> Boleh? Senyumlah sikit, yeah. senyum sikit. Ini masuk TV tau, bukan senang nak masuk TV. <laughs> ha. Okey, ini dia antara pelajar-pelajar kita yang akan bersama dengan cikgu dan juga anda di rumah. Jadi tanpa membawa masa lagi, ayo kita mulakan bagi subjek sains komputer bersama dengan cikgu Farida. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Terima kasih Akmal. So kita hari ini kita akan belajar, kita sambung balik uh, Minggu lo uh, dua apa? Beberapa minggu yang lepas. Beberapa minggu yang lepas mm -hmm. kita belajar tentang pengkalan data Siri satu, iaitu mengenal kunci. Tapi hari ini kita nak belajar mm -hmm. tentang uh, pertama, iaitu okay. kita nak menukarkan E.R.D kepada skema hubungan. Okay. Dan yang kedua kita akan bercerita tentang konsep uh, kebergantungan fungsi mm -hmm. dalam pengkalan pangkalan data. Baik. So dah bersedia semua? dah cikgu. Ha. Ah. Bagi pihak eh. Kan? Hmm. <laughs> Okey. Sekali apa ni? sebelum kita mula. Ya. Sebab kita bercerita pasal ERD ah, kan. mungkin cikgu nak refresh balik mengenai ah, ERD kan. kan? Jadi a uh, Akmal tolong cikgu ah. panggil seorang. Boleh cikgu? Ah, bukan tolong jawab, panggil ah. seorang. Tolong jawab pun boleh kan saya cakap saya ulang kaji semalam. Okey. <laughs> Okey, ah. okay. jadi rajah ini berkenaan tentang apa? Cerita-cerita apa rajah ini? Okey, siapa ingin terangkan rajah ini apa maksud di sebaliknya? Mungkin kita boleh minta Fahmi Zudin boleh Fahmi Zudin? Ah boleh boleh. Okey, silakan. Raja itu aa, nama dia Iradi. E -R entity relationship diagram. Oh. Hmm. bagus. Entity relationship diagram ataupun nama singkatan dia ERD. Betul. Ha yang saya sebut ERD ERD tadi mm -hmm. ialah entity relationship diagram. Okay. Itu dalam bahasa Inggeris. Kalau dalam bahasa Melayu, rajah perhubungan entity ataupun rajah hubungan entity. Okey. Mm -hmm. Kemudian perkara uh, ini perkara paling pentinglah mm -hmm. sebelum nak jawab skema hubungan kena yep. faham dulu tentang rajah ini. Mm -hmm. Okey, rajah ERD ni ialah satu contoh rajah ERD uh, menunjukkan hubungan antara dua entiti. Doktor dengan pesakit. Okey. Ha. Uh, pernah jumpa doktor tak Akmal? Ah alhamdulillah. <laughs> Ada <Adik>, cikgu. <laughs> pernah jumpa doktor? Yep. Okey, kalau pernah jumpa doktor mesti tahu uh, apa kita, apa uh, kita ni sebagai apa? kita sebagai pesakitlah. Mm -hmm. ya dan doktor tersebut doktorlah. Mm -hmm. dan kena tahu juga tentang uh, anti, uh, attribute ataupun ciri-ciri tentang entiti tersebut. Mm -hmm. okey ciri-ciri ni kita kena ingat baliklah bukan semua ciri-ciri boleh masuk ciri-ciri mm -hmm. yang berkaitan dengan nak buat sistem sahaja. okey ha, ciri-ciri doktor tu pakai baju putih semua kita tak masuk ya. ha kita masuk ciri-ciri macam mana Uh, sistem tu berjalan mm -hmm. sistem tu perlukan apa jadi kalau saya tunjukkan rajah ini ada satu contoh rajah ERD mm -hmm. yang mempunyai hubungan many to many mn tu bermaksud mempunyai hubungan many to many okey so uh, dalam rajah uh, dalam entiti doktor ada dua atribut, id doktor dengan nama doktor mhm mm okey soalan cikgu kenapa id doktor tu digariskan itu maksudnya apa adakah ia uh -huh. begitu penting cikgu penting sebabnya ini berkaitan dengan siri yang lepas. Hmm. Jadi apa maksudnya yang ID doktor bergaris tu? Itu ha. maksudnya apa? Fahmi mungkin boleh terangkan kenapa ID doktor itu bergaris. Fahmi? Fahmi ada dua tu, Fahmi mana? Ah, tu? Fahmi Khair. Fahmi Khair. Yeah. Sebab dia kunci primer. Bagus hmm. sebab dia ialah kunci primer kunci primer kita kena tandakan dia dengan tanda garisan. Kadang-kadang uh -huh. boleh juga nak tandakan gunakan notasi KP. Uh -huh. Tapi dalam rajah kita gunakan garisan solid line eh, garisan apa? Uh, bukan putus-putus tapi uh -huh. solid eh. Okey. Kemudian entiti kedua iaitu pesakit uh -huh. ada empat atribut kat situ. Uh -huh. uh, KP pesakit, nama pesakit, alamat dan nombor telefon. Baik. KP pesakit tu digariskan bermaksud dia ialah kunci primer. Okey. Ini hubungan. Hmm. Hubungan ni ada attribute. Biasanya hubungan tiada attribute, tetapi kalau dalam kekardinalan many to many, uh -huh. hubungan biasanya ada attribute. Jadi kadang-kadang dalam soalan dia tak bagi MN. Hmm. Dia bagi diagnosis, tarikh rawatan. Pastu dia tanya, apakah kekardinalan yang sesuai? Uh -huh. Jadi itu juga ialah many to many. Ha. Okey, rajah ini sebenarnya belum dinormalkan. So bila kita normalkan rajah ini, mungkin rajah ni bentuk seperti ini. Mhm. Mm dia letak petak kat sini. Ha, ada yang tanya cikgu, cikgu kena warna macam cikgu buat ni ke? Tak semestinya, boleh warna putih. Apa -apa ini cikgu sahaja. nak bagi warna sikit kan. Baik. Okay. Jadi rawat dia, dia tanda dekan dengan petak. Mm -hmm. Okey, petak ni bermaksud dia bakal menjadi entiti lemah. Entiti juga tapi dia lemah. Kenapa dia lemah? Sebab hmm. dia terpaksa bergantung kepada doktor dan pesakit baru dia jadi entiti. Baru jadi entiti. Dan bila kita normalkan, ni kita dah comel lah. Bila kita normalkan, dia akan jadi bentuk macam ini. Okey. Okay. Gambar rajah yang pertama, yang kedua hmm. dan yang ketiga yep. semuanya merujuk kepada perkara yang sama. Okay. bukan berbeza bukan rajah pertama tu lain rajah kedua mm. lain rajah ketiga lain semuanya maksudnya sama iaitu doktor merawat pesakit Persakit. cumanya yang pertama tadi belum dinormalkan lagi okey rajah yang ketiga ni saya dah normalkan mm -hmm. dan, dan, dan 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 dah jadi entiti lemah mm -hmm. okey jadi entiti lemah rawatan uh, dan many to many tu akan bertukarlah sebab dia dah jadi entiti lemah kan mm 1m -hmm. 1m Ha, nampak dia tukar eh daripada daripada MN tu bila kita dah cantikkan dia dia akan hmm. jadi begini. Okey. Ini sebenarnya hint eh hint untuk pelajar mengenal pasti uh, ERD yang mempunyai kekardinalan many to many. Okey. Jadi uh, dalam ini tadi dia bagi diagnosis dengan tarikh rawatan kan. Okay. Tapi bila kita lukiskan entiti lemah mm -hmm. kita kena tambah sikitlah Uh, sebab setiap entiti mesti ada kunci primer. Uh -huh. Jadi yang ini tadi tak ada kunci primer. Jadi kita kena jadikan kunci primer. Right. Uh, sebab apa kita panggil dia lemah? Sebab dia bergantung kepada doktor. Tengok. Kunci primer dia ialah ID doktor dan juga KP pesakit. Uh, sebab itulah dia menjadi kunci primer. Yang ini uh -huh. kunci komposik, eh, Sebab dia memerlukan dua atribut sebelum boleh dijadikan kunci. Uh -huh. Okey. So ini adalah secara ringkaslah ingat balik mengenai ERD. So bila kita dah faham ERD, barulah kita boleh bercerita pasal skema hubungan. Okey. Ini contoh yang pertama. Contoh yang pertama, soalan contoh satu tapi Uh, kita kena baca eh, soalan ini sebenarnya panjang dia situasi, mm -hmm. tapi oleh kerana kita masa singkat, cikgu ringkaskan situasi tersebut. Okay, okay. situasi tersebut ialah murid meminjam aset dari makmal komputer. Mm -hmm. Maksudnya sistem ini ialah sistem murid meminjam barang, meminjam aset, meminjam aset daripada mm -hmm. makmal komputer, dan dia dah bagi uh, entiti dia dah bagi, okay, atribut pun dia, bagi, dia dah bagi. Cuma dia nak suruh lakarkan E.R.D. Maksudnya lakarkan rajah hubungan entiti. So bila kita nak lakarkan, kita kena tengoklah di sini. Kita kena tengok. Ah, ha, sebelum kita nak melakar, ha, so saya nak minta bantuan anak-anak murid lah yang uh -huh. ada ni dan juga anak-anak murid di luar boleh melakar bersama. Kita tengok soalan satu macam mana kita nak melakar E.R.D. Okay? Okay. Melakar E.R.D. kita mulakan dengan dengan apa dengan bismillahirrahmanirrahim ah, mustilah bismillahirrahmanirrahim okey <laughs> yang pertama kita kena mulakan dengan apa ha siapa ha. boleh jawab fazrul boleh fazrul ya kita nak mulakan dengan apa fazrul mulakan dengan entiti entiti okey okey okay tak kisahlah mula dengan apa pun ya mm -hmm. tapi yang paling penting lima perkara kena ada semasa melukis ERD mm -hmm. entiti attribute hubungan kekardinalan dan kunci primer baik jadi uh, ashwat dia mencadangkan mm. entiti kita mulakan dengan entiti okay. so macam mana kita nak lukis entiti mm. ha, sama-sama lukis sekarang ni dia okay. dah bagi dah entiti tu aset attribute tu uh sorry entity aset mm -hmm. uh attribute nombor aset nama aset quantity okay. cuba lukiskan entity aset hmm uh, jadi sekarang ni cikgu nak minta semua dapat lukiskan bersama okey Pelajar-pelajar daripada SMK Torak Selatan, mereka akan lakukan uh, langkah pertama iaitu hmm. entity cikgu eh. Ya, yeah, entity. Okey. Kita nak tengok siapa yang dah siap boleh angkat tangan dan tunjukkan Satu je, buat satu dulu Oh, eh. satu aset. Ah, ha, aset saja. Okey. Macam mana rupa dia? Hmm. Sebab kalau nak buat panjang makan masa sikit kan, Betul. Buat aset. Ha, sebab saya selalu buat yang panjang tu cikgu. Ah, ha, yalah kamu. Ya. Yeah. <laughs> <laughs> Betul sangatlah tu. Okey, <laughs> teruskan. Ha. Okey, siapa dah siap? Akash boleh tunjuk Akash. Akash. Oh belum lagi ke? Okay. Akash masih lagi membuat lakaran. Buat aset saja ya. Buat aset saja ya kawan-kawan. Ah -kawan? ha, sambil-sambil tu cikgu pun nak buatlah. Sama tak lukisan cikgu dengan okay. lukisan ha -ha. kamu? Ah ha, kalau entity rupanya segi empat tepat eh. Okey. Aset. Hmm. So, attribute lukiskan. Ini ada berapa? Ada tiga. Ha. Buat siap-siap nama dalam la kuantiti nombor aset nombor aset okey sebab dia ada garis kamu garislah ya yeah. mm hmm kemudian nama aset okey dan kuantiti okey adakah rupa lukisan uh, murid semua sama tak macam lukisan cikgu okey cikgu dah siap ha pelajar-pelajar dah kita tengok ha Cikgu, orang lukis ke Orang buat apa? Diorang lukis apa sebenarnya hmm. Saya takut jadi kucing. Ha, -ha. ha mari kita tengok. Okay, tunjuk sahaja orang. yang aset. Ha, yang aset saja dulu, kawan-kawan. Ha, Okey, boleh tunjuk. Okay. Ha, itu dia. Hmm. Baik ni dia. Okey, saya perhatikan ada beberapa lukisan tu dia dah tunjuk cantik. Cuma dia terlupa nak tandakan apa? Yang bergaris ni. Yang bergaris tu. Nama apa yang bergaris tu? Ha. Ah kunci okay. primer tengok ada kat mulut tu dah ada dah uh -huh. tapi kena buat eh okay. sebab ini ini pun markah ya eh? kadang-kadang mm -hmm. kita buat tiga ni tak ada tanda kunci primer jadi markah dah hilang satu rugi oh, okay. besar kan baik Cikgu, saya rasa Akash dah yang menulis aset saja kalau macam tu kita nak kira markah macam mana pula okey macam mm -hmm. Akash boleh tunjuk lagi sekali ke Akash dekat kami ah. semua ah, dia tulis entity saja kan ya yeah. ha ah. Jadi, katalah pelajar menjawab entiti saja, uh, mm -hmm. Atribut dia lupa nak lukis. Baik. Markah bagi atribut hilang. Alamak. Ha, rugi kan? Okay. So, biasanya soalan macam ni. Uh, markah bagi atribut dia lagi banyak daripada markah daripada entiti. Mm -hmm. Sebabnya, tengoklah ni. Dia ada tiga. Banyak kan? Ya. Yeah. Kalau kata tertinggal satu, maksudnya macam dia bagi tiga, okay, kita tertinggal satu ha -ha. pun akan kurang markah satu. Oh jadi kita kena complete lah sebab tu kena baca soalan tu kena betul-betul teliti baik supaya kita memenuhi soalan Baik. Cikgu, kalau saya nak tambah satu soalan hmm. kepada cikgu, ianya memang kena buat satu kotak empat segi sebegitu rupa ataupun mungkin boleh buat bentuk geometri yang lain, cikgu? Okey. Bulat ke, ha. tiga segi ke? Tak apalah, Akmal tak ambil pangkalan data, kan? Ya, cikgu. Orang pangkalan data, ha, ha. dia kena faham, ya? Okay. Iaitu, bila sebut je empat segi tepat, hmm. itu meru, uh, meru, apa ini, merujuk kepada entiti. Okey. Kalau buat segi tiga, ha. Ha. tak belajar pangkalan data. Oh, oh, oh okey. Itu okay. perbezaan ya juga. Itu gue, ha? perbezaannya. Ingat. Ha, ha. Jadi, kena rupanya kena betul betul. Okey. Ramai pelajar dia bertukar antara atribut dengan entiti. Oh. Dia buat entiti yang ini. Oh, yang bulat. Ha, bulat. Dan atribut empat segi. Oh, ada juga. Okey. Marka okay. hilang tak? Hilanglah Sebab tidak, tidak. Oh, okey. Uh, tidak orang apa? Tidak menepati ciri-ciri. Apa yang di tanya ni sebab entiti tu empat segi tepat. Okey, sentiasa ingat kalau entiti empat, empat kotak segi yeah. segi empat yang tepat. sama, yeah, ha. Ha, yang lain tu dia bulat-bulat betul cikgu. Bukan okay. bulat ya bujo kan? Ha, ha. Ellips. Ha. Ellips. Okey. Okay. Seterusnya cikgu kita dah okay. tahu uh, entiti, kita dah buat aset, selepas so, itu so sepatutnya tadi uh, tengah cikgu cerang tadi kamu pun dah hmm. boleh buat dah murid dengan pinjaman. Okey. Ha, so murid dengan pinjaman dah boleh buat. Cumanya, bagi soalan macam ni, uh -huh. pengkalan data ni sebenarnya sebelum kita nak bina satu sistem ataupun nak mereka bentuk rajah ni, Baik. kita perlukan pengalaman. Kalau kita tak ada pengalaman, hmm. kita tak tahu pun apa sistem tu nak sebenarnya. Ha? Macam doktor dengan pesakit tadi kan yang hmm. first. Kalau tak pernah jumpa doktor, tak tahu pengalamannya. Pengalaman dia. Sebabnya yeah. daripada pengalaman kita tahu macam mana kita nak uh, bentukkan eh, apa ni, dia punya aliran kerja. Okay, sama juga dengan pinjaman. Dalam pinjaman ini, murid meminjam aset. Okey. Bukan uh, bukannya aset pinjam murid ya. Eh? Mm. <laughs> murid pinjam aset dan aset dipinjam oleh murid. Okey. Jadi aliran tu kena fahamlah. Mhm. Mm Jadi aliran yang seterusnya uh, ialah murid Ha, jadi kamu penuhkanlah cikgu tak nak penuhkan kan mm -hmm. sebab yang yang menjawab soalan kamu dia okay. apa nak kena isi ni okey dan juga hubungan ha, Entiti yang ketiga pinjam kalau tak biasa dengan pinjaman kan tak biasa dengan pinjaman mm -hmm. dia akan faham bahawa murid pinjam okay. maksudnya pinjam dekat bawah Baik. lepas tu murid dengan aset maksudnya murid ni yang duduk tengah Ah uh, ha, jadi sebab tidak faham yeah. aliran dia. Okey? Sebenarnya aliran dia ialah murid pinjam. Dia ada sini. Murid buat pinjaman, uh -huh. dia ada hubungan kat sini. Murid buat pinjaman dan pinjaman tu ada Ah ha, dah berterkabur di situ kan? Uh. Dah ada aset. Ah. Uh, ah ha, jadi one many one many. Mini tapi seperti cikgu cakap lah, semuanya kena ada pengalaman. Mm -hmm. Sebab itulah penting ya pelajar-pelajar yang ambil sains komputer ni tahu aliran-aliran yang ada dalam sekolah. Seperti pinjam barang, pinjam buku, mm -hmm. uh, uh, pendaftaran, kokurikulum supaya mereka faham konsepnya. Supaya mereka faham konsep. Mm. Uh, sebab soalan dia akan berkitar kepada persekitaran sekolah. Okey. Kita akan bagilah sampai uh, apa? doktor pesakit tu dia macam tak adil sebab yeah. murid bukan semuanya uh, biasa eh dengan keadaan di luar. Mm -hmm. Tapi macam mana pun uh, tengok soalan projek. Contohnya dalam soalan projek tahun yang sebelum ini mm -hmm. kita tentang uh, hotel. Okay. Jadi mereka pernah, mereka kena keluar buat interview. Jadi soalan itu mungkin akan keluar juga. Ah. Jadi projek nanti kena ambil peduli. Baik. So projek tahun ni mereka mencipta quiz. Oh, okey. Ya, mereka mencipta quiz online. Baik. Pelajar kita ni hebat, Akmal. Ha, sistem ni biasanya uh, pelajar degree dengan diploma aja kan. Mm -hmm. Tapi budak form 5 pun dah boleh bangunkan. Wow. Buat quiz online. Ha, buat quiz online budak boleh jawab, mm -hmm. boleh dapat markah terus. Ah. Ha. Jadi nice. Kena ambil pedulilah ya... Dalam awak punya uh, SPM tu... Projek SPM sebab... Mungkin soalan yang berkitar tentang kuis... Akan ditanya. Tanya. Okey. So, cikgu ringkaskanlah. Cikgu mm -hmm. ringkaskan... Contoh soalan satu tadi. Beginilah lukisan dia. Ha. Ramai yang... Keliru... Di mana nak letak murid? Dan nak juga letak tengah aset. ke? Nak letak tepi? Ah, ah. Tapi ini semua sekali lagi cikgu cakap... Berdasarkan pengalaman. Yeah. Ha. Kena ambil tahulah. Kena ambil peduli. Jadi murid... Ini ini sebenarnya asal dia ialah murid pinjam aset. aset. Yang ini entiti lemah. Mhm. Mm Okey. So, selesailah satu lukisan ERD. Mhm. Cerita nak buat skema hubungan kan? Ni hmm. lukisan pula. Cikgu kena cerita dulu sebab takut lupa kan? Okey. Daripada lukisan ini barulah kita tukarkan kepada ERD. Okey. Baru kita tukarkan kepada ERD. Okay, sorry baru kita tukarkan kepada skema hubungan. hubungan. Tadi dah ERD, kita nak tukarkan dia kepada skema hubungan. hubungan. So cikgu tunjuk dulu, masing-masing ikut eh? ya. Okay. Sambil-sambil tu buat juga ya, buat. Sebab cikgu tunjuk satu, cikgu nak tengok yang satu lagi. Okey, cikgu mulakan dengan skema hubungan yang pertama. Asset. Asset, cikgu salin je balik. Aset huruf uh -huh. besar, nombor aset, follow eh, follow dia punya orang panggil apa? ah uh, dia punya letter dia punya apa huruf besar huruf kecil tu mm -hmm. dia kena follow eh nombor aset sebab dia garis so kita letak kp mm quantity -hmm. nama aset okey cikgu dah siap satu jadi boleh tak buat yang pinjaman dengan murid ah nah, okay. kita minta uh, siapa kita minta haris haris macam mana nak buat skema hubungan untuk pinjaman ya yep yang mana kita nak ke dalam bentuk skema hubungan. Skema hubungan, ya. Yeah. Hmm. Haris, ah, cik, cikgu tanya Haris, yang lain pun buatlah lain. Haris boleh on mic Haris. Nah. Okey. Boleh tunjuk? Ha. Apa agak-agak keluar? Pinjaman. Boleh angkat tinggi sikit, tinggi sikit je. Okey. Ah, Okey. Uh. Wow. Ah, ke belakang sikit cikgu nak cakap ah, kertas cik ke belakang sikit cikgu nak cakap wow ha okay. Ah. ah. <laughs> sebabnya lengkap cikgu dia buat cikgu sebab dia dah menjawab sebenarnya soalan ini ah, okey okay. langkah yang kedua sepatutnya hmm. muncul sepatutnyalah muncul tapi dia dah jawab sebab dia tengok semua kan uh -huh. sepatutnya muncul begini tanpa ka lagi tadi tadi jawapan haris ada ka kan ada kunci asing jadi jawapan dia sepatutnya belum ada KA. Hmm. Sebab kita baru belajar, kita tengah belajar kan. So kemudian uh, barulah kita buat yang untuk murid pula. Okay. Dan daripada mana munculnya KA tadi? Hmm. Sebabnya daripada kekardinalan ini. Okay. Kalau ini saja tak cukup ya. Sebab bila kita buat skema hubungan, entiti, atribut, hubungan, kekardinalan dan kunci primer kena ada juga. Okey, sekarang ni kita baru memenuhi 1, 2 dan 5. Entiti, atribut dan kunci primer. Belum lagi ada hubungan dan kekardinalan. So, hubungan dan kekardinalan kita tengok mm -hmm. daripada one many. Kalau one many bermaksud pinjaman ini akan pegang KA, kunci asing. Okey. Tapi kan cikgu, saya mm -hmm. nak tanya kepada cikgu. Saya pernah buat uh, skema hubungan ni, cikgu. Mm -hmm. Saya pernah nampak ada pelajar yang membuat uh, bentuk yang bila tarikh pinjam kan dia koma. Tapi pastu dia space kan? tarikh pula. So, kalau kat situ saya nampak dia dekat kan. Kita oh, patut okay. space ke atau macam mana cikgu? Sepatut kena follow lah. Dia kena ikut betul-betul apa yang diberi. Oh. Kalau okay. tarikh pinjam tu tarikh huruf T huruf besar P huruf besar. Ah uh -uh. ha, janganlah buat T huruf kecil P huruf kecil. Kalau nak space kan tarikh pinjam tu tak sesuai lah. Oh ha, nampak okay. macam tak bukan orang pangkalan data. Ah okay. <laughs> Okey. Memang kena ikut bulat-bulat. Bulat apa yang Sebab ada perpustakaan ya kena hmm. ingat bukannya kita nak bagi cincai cincai dekat programmer ke apa kan. Uh -huh. Ini peperiksaan. jadi kita kena follow lah. Okay. okay. Kalau bagi huruf kecil huruf kecil huruf besar huruf besar kita hmm. jadikan amalan. Kalau dia tak dia jarakkan jangan jarakkan. Jangan jarakkan. Okay. Kalau dia jarakkan jaraklah. Mhm. Okay? Tapi biasanya nama atribut kita tak jarak kita guna underscore hmm. ataupun kita buat beginilah camel case nama dia eh okey okey daripada mana datang KA ni hmm. sebabnya kita nak memenuhi hubungan dan kekadinalan dalam skema hubungan dia tak tunjukkan kekadinalan hmm. tapi macam mana kita nak tunjukkan dengan menulis ni KA daripada mana nak datang KA tengoklah dia many kan bermaksud ini akan jadi KA kepada pinjaman dan ID murid dia akan jadi kunci asing kepada pinjaman. Pinjaman. Ha. Sebab yang ini dalam kes ini nombor pinjaman dia KP dia dah bagi. Ha. Jadi bila ada KA barulah kita panggil entiti ni saling berkait. Saling berkait. Ha. Kebanyakan pelajar dia tertinggal ini. Dia tertinggal ni, dia tak buat ni. Oh. Ha. jadi hilang tak markah. Hilanglah. Hilang. hilang. ]lah. Sebab dia tidak menunjukkan hubungan. Mm -hmm. Kena ingat ya, bila skema hubungan dia mesti tunjuk hubungan antara entiti. Baik. Ha. Okey. Faham Tujuk. ya pelajar-pelajar semua? Okey? Okey ke? Semua <laughs> semua tahu. agak agak serious, cikgu, ya. serius cikgu eh. Serius. <laughs> semua muka Haa, agak kat okay, saya. Okey, ada dia. soalan tak? Ha, ada soalan tak nak tanya? Sebelum kita nak berhenti rehat ni ada apa-apa soalan nak tanyakan kepada cikgu? Tong kawan? Ya, yeah. okay. Yeah, yeah. Semua faham cikgu. Semua kira lagi kepala. Yeah? <laughs> Okey cikgu. Sebelum kita nak meneruskan, kita nak berhenti rehat dulu. Boleh cikgu? Boleh. Baik, kepada anda semua jangan kemana. Selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek sains komputer dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM All right, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, ingat kawan-kawan dan juga calon-calon uh, yang mengambil subjek sains komputer ini, kalau kita nak buat skema hubungan, jangan lupa untuk letakkan KA. Ha, KA itu apa, Cikgu? Kunci asing. Kunci asing. Okey, Cikgu. Seterusnya. Okey. Okay. Uh, se Akmal cakap tadi pasal kunci asing, kan? Ya. Yeah. Sebenarnya dalam membina skema hubungan uh -huh. kena ingatlah kunci primer tu wajib. Kunci primer itu pada wajib. Pada setiap entiti mesti ada kunci primer. Betul. Kunci asing hanya wujud jika uh -huh. ada hubungan. Ah, ah, jika ada hubungan baru ah. kita letakkan kunci, kunci asing. asing itu. Tapi mesti ada KA di mana-mana jadual. Uh -huh. ah. mungkin jadual satu, mungkin jadual dua. okay? mungkin pada dua jadual ataupun. Ya. Okey. So kita terus pergi pada soalan yang kedua. Baik. Soalan kedua ni soalan tentang doktor dan pesakit tadi. Ah, uh, doktor pesakit. Lebih kurang macam soalan yang pertama, cumanya untuk doktor pesakit ni kita baca doktor uh, buat rawatan dan pesakit terima rawatan. Okay. Hubungan masih lagi many to many, iaitu 1M1M. 1M. Cuma sekarang ni cuba tukarkan ERD ke dalam bentuk skema hubungan. Ah, uh, uh, ni macam tadi kita buat, cikgu betul? Macam tadi cuma kita tukar nama entiti, uh -huh. kita tukar nama attribute. Aa, boleh tak buat kan i, apa ni skema skema hubungan ah hmm. okey ni kalau saya nampak dia ada hubungan ni ni mesti ada kunci asing cikgu DK a semestinya ada kan semestinya Aa. ada Aa, sebab pesakit menerima rawatan daripada doktor ya. jadi ada hubungannya ada hubungan. nampak <laughs> okey okey boleh jadi orang computer science lepas ni yeah insya-Allah okey uh, akash apa jawapan uh, macam hmm. mana skema hubungan setakat mana yang awak boleh buat Okey. Mungkin Akash boleh tunjukkan. Okey, mari kita tengok Akash punya. Ah, ha, comel tulisan Akash. <laughs> okey, cikgu nampak cikgu? Ah, uh, cikgu pun tak apa-apa jelas. Okey, tapi cikgu, saya nak apa cikgu? Cikgu rasa cikgu boleh jelaskan di sini. Okey, ah jangan dekat sangat. Ah macam tu okey. Ah okey okey okay. Just nice, just nice Akash. Okey, okay. stay. Alright. Jadi, contohnya ini jawapan Akash kan? Ya. Yeah. Okey, contoh contoh jawapan Akash dia kata diagnosis ni KP yang doktor dengan doktor ni dah betul eh. Okey. Sebenarnya doktor dengan pesakit tak ada masalah. Yang Baik. bermasalah mungkin pada rawatan. Mm -hmm. Ya. Yeah? Tapi kali ini soalan ni dia bagi bantuan, dia bagi ada ID doktor dengan KP pesakit. Mhm. Mm Okey. So kat sini uh, a buat uh, ID doktor tu KA. KP dia doktor. diagnosis. Mhm. Mm kan? Okey, okay. dalam kes ini dia lain dengan kes yang pertama dalam soalan pertama. Dalam kes ini dia tandakan dua. KP. Hmm. Right? Okey. Bila dia tandakan dua KP ni bermaksud KPKA. Dia Aha. juga kunci primer, dia juga bertindak sebagai kunci asing. Baik. Ha. tak perlu dah tadi. Yang tadi case yang contoh soalan pertama, uh -huh. ha. contoh soalan pertama dia dah bagi uh, surrogate key ataupun kunci tambahan. Memang dah ada tambahan kunci. Yang ini dia tak ada. Dia memang guna apa yang ada saja. Okay. Jadi kita sepatutnya di sini ya KP di sini pun KP. Ha. Diagnosis uh, okay. tidak sesuai kita jadikan KP. Okay. Uh, uh. Kenapa diagnosis tak sesuai jadi KP? Uh. Diagnosis tu apa? Itu sebab cikgu kata soalan ini bias sebenarnya kalau keluar. Oh sebab belajar okay. tak tak biasa dengan term-term medik -term betul. Baik, tapi sebelum itu Cikgu Akash, ha. ah terima kasih Akash lama dia pegang. <laughs> lama Akash pegang, bila-bila ni bila nak turun ni. Ah terima kasih Akash. Okay. Dynasis tak sesuai dijadikan KP sebab dynasis uh, macam nama jugaklah dia boleh hmm. ada yang sama berulang-ulang kali. Jadi perkara yang boleh berulang-ulang, dua, tiga kali muncul kita tak sesuai jadikan dia KP. KP. Kena ingat baliklah siri yang pertama kan iaitu hmm. macam mana nak tentukan KP. Hmm. Okey ah uh, tadi rawatan confirm lah tarikh kan ada yang sama tak yeah. boleh jadi KP juga. Jadi siapa yang nak jadi KP? Sebenarnya ID doktor dan juga ID pesakit merupakan KP juga. Mm -hmm. Jadi dia KP dia lah KA So cikgu ringkaskan mm -hmm. macam mana nak jawab dia? Mula-mula doktor rawatan ah uh, cikgu tinggal cikgu tinggalkan mula-mula ya. Okey. Dan letakkan KP. Ha, nampak? Letakkan KP. So, hmm. siapa pula jadi KA? Hmm. Macam tadi, Akash buat KA saja kan? Betul. Yang tunjuk kunci asing. Dia juga adalah KA. Oh, dia KP juga dan KA. KA. Okay. Dia juga KA. Dia juga KA, eh? KP, KA. Mm hmm. Tapi sebenarnya macam tak apa logik lah. Ini macam seolah-olah pesakit itu dengan doktor tu boleh dirawat sekali saja. Mm hmm. Sekali saja seumur hidup dia. Tapi itu cerita lain lah kita tengok cerita data, -data dia. Mm -hmm. Okay. Kemudian kita pergi kepada uh, ataupun, ha, ataupun yang ini boleh buat, ini pun kita boleh buat. Ha, kita buat jadikan dia kunci tambahan. Tu saya panggil kunci tambahan ID rawatan ni tak ada dalam soalan. Ada tak ID rawatan di sini? Mm, tak ada kan? Tak ada. Ha. Macam case uh, Akash tadi dia buat KA KA itu dah betul. Okay. Cuma KP je kurang tepat. KP dia boleh dua cara. Pertama, kita boleh buat macam ni, jadikan KP KP mm -hmm. ataupun cara begini. Oh. Ada surrogate key. Okey. Cikgu nak cakap eh, dia ada dua situasi. Ini sesuai digunakan semasa amali. Kalau buat projek amali untuk peperiksaan sebab dia orang ada kertas satu, kertas dua kan. Untuk kertas mm -hmm. dua sangat sesuai guna yang bawah, macam yang saya tunjuk ni. Tapi kalau dalam periksa, jangan tambah attribute. Kenapa, Jadi cik? kena jawab macam ini. Ah. Jangan tambah ID rawatan sebab dalam soalan tak ada ID rawatan. Oh ya. Yeah. Ha. Okey, dapat tak? Hmm. Ya, yeah? kena ingat dua sebab dia orang terlibat dengan dua, ya. Yeah? Hmm. Jika perlu buat sistem cantiklah nak guna ini, Sarogiki. Hmm. Hmm. Ya. Yeah? Tapi kalau dalam soalan kena jawab apa yang tertera sahaja di dalam soalan. Okey. Tak boleh tambah-tambah ya. Yeah? Yeah. Ha. Ya. Jadi sebab tu pelajar-pelajar semua kena kuasai apa itu KP, apa, apa itu, KA. itu KA. Jangan ingat KP itu ketua pengawas cikgu. <laughs> ha, kalau ingat KP ketua pengawas, <laughs> hmm, okay. Masalah nanti. Ha, uh, yeah. So, selain daripada tu kita juga kena tahu baca mana nak baca kekardinalan. Nak baca nak terangkan kekardinalan. Ya. Yeah. Okey, sebelum nak terangkan kekardinalan ni, Cik uh, Akmal bolehlah pilih ada yeah. empat ada ada apa ni? Ada lima orang pelajar jadi pilihlah seorang untuk jawabkan kekardinalan. Okey, yang pertama saya nak minta ni player Chelsea je Ha, ah, Fazrul. Boleh Fazrul? Terangkan satu saja kekardinalan yang ada. Ya, silakan. Seorang pesakit akan menerima rawatan. Seorang pesakit akan menerima rawatan. Rawatan cikgu. Seorang pesakit akan menerima banyak rawatan. Ah. Nampak tu M. Banyak rawatan. Ah. Okey. Okey, itu satu. Okey, satu lagi. Satu lagi. Dia ada banyak ya. Eh? Ya. Kita minta Fahmi Kair boleh. Fahmi Kair. Seorang pesakit, okay, pesakit boleh menerima banyak rawatan. Seorang okay, Tadi, tadi dah jawab dah. Ah. Tadi dah jawab okay. oleh. Ah. Seorang doktor, seorang doktor boleh merawat orang ramai pesakit. Seorang doktor boleh merawat ramai pesakit. Ya, betul. Sebab asal dia memang many to many. Jadi many to many walaupun situ one, sini one. Tapi hmm. asal dia ialah many to many. Seorang doktor boleh rawat ramai pesakit. Seorang pesakit boleh dirawat oleh ramai doktor. Hmm. Jadi kita dah pecahkan. Hmm. Jadi antara kekardinalan yang boleh kita baca... Seperti inilah ya. Seorang doktor boleh membuat banyak rawatan. Ini kita baca jelas hmm. ni? Direct. Seorang pesakit boleh menerima banyak rawatan, seorang doktor boleh merawat ramai, ramai pesakit, pesakit. Okay. dan seorang pesakit boleh menerima boleh menerima rawatan daripada ramai doktor. Mm -hmm. ah. Ayat itu tak ada masalah. Cuma nak gambarkan dia one many one many tu je. Eh? Okay, kita pergi kepada soalan ini ya. Eh? Tuliskan skema hubungan. Okey, baik. Cikgu, okay. ni sebelum kita nak pergi ke soalan contoh empat ni kan cikgu kan? Ha, kita nak berhenti rehat sekali lagi. Boleh cikgu? Boleh. Alright, kepada anda semua yang berada selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek sains komputer dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, good luck. Ah, good luck kepada anda semua yang mengambil SPM tahun ini cikgu ya. Eh? 2021 ini insya-Allah agar semuanya akan dipermudahkan. Amin. Okey, kita masih lagi bersama dengan cikgu kita, Cikgu Faridah dalam subjek sains komputer. Cikgu, apa cikgu nak kongsikan lagi kepada calon-calon SPM di luar sana cikgu? Silakan. Okey, uh, tadi kita bercerita pasal ERD skema hubungan kan? Betul. Okey, uh, sekarang ni kita masuk uh, pula dalam tajuk yang kedua iaitu uh -huh. kebergantungan fungsi. Baik. Okey, sebelum kita nak menjawab kebergantungan fungsi ni, kita kena faham dululah ada tiga jenis kebergantungan fungsi. Yaitu yang pertama, kebergantungan fungsi separa, uh, sepenuh, uh -huh. separa dan juga uh, transitif, ya. Yeah? Jadi kena tahulah maksud dia ya. Antaranya uh -huh. yang X ni, X ni ialah bergantung kepada salah satu daripada atribut kunci dalam jadual. Mm -hmm. So bila berlaku atribut atribut bergantung kepada salah satu salah satu daripada kunci salah satu salah satu separa eh mm. separa ini merujuk kepada separa. Okey, separa iaitu kebergantungan kebergantungan fungsi separa. Mm -hmm. So bila bergantung kepada kesemua atribut kunci dalam jadual ini kita panggil kebergantungan fungsi sepenuh. Okey. Ha, maksud maksud kena jelas, kena hafal lah sikit ya. Dan berlaku apabila atribut bergantung kepada atribut biasa yang lain dalam jadual. Ini kita panggil transitif. Ya, transitif. So, itu antara uh, maksud tentang kebergantungan fungsi. Mm -hmm. Okey, sekarang ni kita nak tentukan pula kebergantungan fungsi sepenuh separa dan transitif berdasarkan dalam jadual. Oh. perkara ni penting ya sebabnya dalam kertas dua projek eh projek SPM ini merupakan penilaian dalam fasa 2. Pelajar kena mantap menjelaskan dengan sejelas-jelasnya uh -huh. apakah fasa 1, 1NF, 2NF, 3NF dan kena bercerita juga tentang kebergantungan fungsi. Kalau tak cerita markah dia hilang banyak eh. belas hmm. belas markah hilang. Jadi kena berceritalah tentang fungsi sepenuh, separah tadi. Okay. Hmm. selain dia tahu, tahu maksud, sekarang kita tentukan mana satu jadi sepenuh, mana satu jadi separah Separa. dan mana satu jadi transitif. Transitif. Okey. Jadi kita tengok kat sini, hmm. dalam kes ini ID murid dan kod mata pelajaran menjadi KP. Kita kena kenal KP dulu eh kunci primer. Bila dia jadi kunci primer, bermaksud Kunci primer ni kunci komposit ya. Kita tukarkan posisi dia ke depan. Ah ha, ini amalan cikgu ya. Kunci primer kita letak bahagian depan. Okey. Okey. Okey, baik. Kita letak bahagian depan. Mm -hmm. Jadi, cikgu, ha, ini dia. Kawan-kawan ha, kita. Ha, assalamualaikum. Macam. <laughs> kita nak minta kawan-kawan kita untuk menjawab soalan ini, betul Cikgu? Uh, boleh. Okey. So bagi kes ini, kebergantungan fungsi sepenuh, boleh bacakan tak ...macam mana kita baca kebergantungan fungsi sepenuh di sini. Mm -hmm. Siapa nak baca? Okey, Fahmi Zudain Kamarudin. Penuh saya sebut ha, nama macam dia juga. Macam mana dia nak baca ni? Ya, silakan. Um, ID murid dan kod, um, kod mata pelajaran. Mm -hmm. uh, menentukan markah dengan grade. Okey, bagus. Menentukan markah dan grade. Itu mm -hmm. cara kita membaca... Uh, kunci eh kunci iaitu eh, ID murid dan kod mata pelajaran dapat hmm. menentukan markah dan grade. Hmm. Okey, tapi itu baca dia. Macam mana nak baca kebergantungan fungsi? Okey, ha. kita baca kebergantungan fungsi ada dua cara. Boleh baca dengan ayat ataupun boleh lukis eh. So kita boleh tunjuk kat sini bahawa markah bergantung kepada ID murid dan kod mata pelajaran. Itu cara dia pertama okay. eh. Okey. So kita tengok selain daripada tu bolehlah nak tukar eh markah ni grade pun boleh tapi masa kita melukis satu je kita tunjuk. Kita tak tunjuk markah dengan grade, markah grade semua kita tak tunjuk. Kita tunjuk satu je. Satu saja. Okay. Mewakili ha, semua mewakili. markah. Okey. Ha. Dan kadang-kadang pelajar mungkin tertukar. Dia tertukar anak panah. Dia buat macam ni. Oh ada juga? Ha, ada juga. Boleh ke tidak? Boleh ya. Boleh. Cuma cara baca dia lainlah. Ha, Okey. Cara baca dia lain. itu ID murid dan kod mata pelajaran uh, menentukan markah. Hmm. Ha. Dan dia dia macam ayat kan dia ayat dia pasif aktif kan hmm. cara ayat dia jadi cara baca dia tapi dua-dua kita terima okey ha. bukan salah ya ha okey yang penting ada anak panah ha jangan tak ada anak panah baik okey dan kalau separa pula dalam masa yang sama ha kena ingat ni dalam masa yang sama dalam jadual hmm. yang sama ni ada kebergantungan fungsi separa so apa maksud separa maksudnya dalam masa yang sama ada satu atribut yang boleh menentukan atribut yang lain atribut kunci yang boleh menentukan atribut yang lain. Mm -hmm. Tadi atribut kunci dia yang ini kan ID murid KP dia tentukan markah dan grade. Tapi dalam masa yang sama dia juga kunci ni dia boleh tentukan nama murid dan jantina. Jadi ini kita panggil situasi ini kita panggil kebergantungan fungsi separa. Mm -hmm. iaitu sebahagian daripada kunci atau, ataupun sepat satu daripada kunci dia ni dapat uh, menentukan nama murid. murid iaitu nama murid ni bergantung kepada ID murid sahaja. Okey. Ini kita panggil separa. Jadi kita boleh gantilah nama murid ni boleh ganti nama murid jantina. Okey. Transitif pula ialah uh, di mana nama mata pelajaran, ID murid dan nama guru ni boleh ditentukan oleh kod mata pelajaran. Ha, uh, sama juga lah ya. Iaitu separa. Tadi separa dekat ID murid kan? Ini separa dekat kod mata pelajaran boleh ditentu, boleh menentukan nama mata pelajaran. Ataupun nama mata pelajaran bergantung separa kepada kod mata pelajaran. cara baca tu pun kena ada. So apa yang cikgu cakap tu sebenarnya ya penjelasan justifikasi yang kena tulis. dia bukan di sini cikgu tak tulis lah tapi kena tulis kena definisikan dalam projek nanti. Mhm. Okey. Transitif pula, transitif ialah attribute bukan kunci, tengok ya. ID guru bukan kunci tapi dia juga boleh menentukan nama guru. Jadi kita buatlah macam ni gambar rajah dia. Nama guru boleh tentukan ID bergantung kepada ID guru. Okey. Okay. Ini secara rajahlah biasanya dalam soalan dia suruh lukiskan. Ha lukiskan kebergantungan fungsi ataupun berikan justifikasi. Mungkin kadang-kadang pelajar tak keluar ayat. Tak boleh nak tulis, tak ada idea. Jadi gunakan lukisan. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah hmm. dengan harapan dapatlah markah. Ah. Biasanya tak dapat makan penuh lah. Kalau dia nak justifikasi mesti hmm. ada ayat. Tapi dengan adanya gambar boleh membantu pelajar membina ayat. Membina ayat. Ha. So, okay. yang tadi ialah kebergantungan fungsi. Hmm. Separa, sepenuh, separa dan transitif. Bagi kes yang kedua, mana satu kunci primer? Ha. Boleh? Boleh, cikgu. Boleh, boleh. Seorang. Ha -ha. Akash, kita minta Akash boleh ke? Boleh Akash? Boleh. Okey, silakan Akash. kunci primer dia ID guru. Kunci primernya adalah ID murid. ID murid. murid. Ha, terkejut okay. cikgu awak sebut ID guru. Ha, ha, sebab tak ada kat <laughs> sini. Okey, okay, Akash memilih. Terima kasih. <laughs> Akash terima kasih Akash. Akash memilih ID murid. Hmm. Ha, mungkin ramai yang akan cakap, kenapa tak bukan ID murid, ID kelas atau ID persatuan? Sebenarnya ID murid sudah memadai menjadi kunci primer sebab dia dah unik. Ya, tidak semestinya setiap jadual mempunyai kunci komposit. Hmm. Kunci komposit jika ada hubungan many to many. Yeah. Kalau hubungan dia one to many dalam kes tuj soalan tujuh ni one to many. Jadi dia hanya ada sepenuh saja. Ha, jadi KP dia satu je kan? So maksudnya dia sepenuh saja. Maksudnya ID murid ni boleh menentukan ini, nama murid boleh menentukan umur, boleh menentukan yuran dan seterusnya lah semua ni. Sehinggalah ha, persatuan. Ha. Jadi, dia ada tak separah? Tak adalah. Bila tak ada separah, tak payahlah buat separah. Oh. Tak payah jelaskan separah. Tiada separah dalam kes ini. Tetapi, ada tak transitif? Ada. Sebab, atribut bukan kunci. ID kelas boleh juga menentukan kelas. Dan ID persatuan boleh juga menentukan persatuan. persatuan. Jadi, dia hanya ada sepenuh dan, dan juga transitif. transitif. Ha, ramai yang keliru, dia kata semua nak kena ada second and F. Semua nak kena ada separah. Separah. Haa. Ha, tak semestinya. Ya. tengok kepada data. Ha, tengok kepada data. Itu yang penting. Mhm. Okey, okay. itu dia cikgu. Boleh saya teruskan ke Cikgu hmm. boleh berikan rumusan cikgu? Okey. Ya. So, untuk soalan ini, pelajar kenalah uh, baca balik projek-projek yang pelajar uh, yang murid buat eh. Hmm. Projek yang murid buat sekarang ialah quiz online kena betul-betul faham macam mana quiz uh, tu berjalan dengan dengan baik apa jadual yang perlu, apa jadual yang ada, apa hubungan yang sepatutnya. Mungkin selepas saya terangkan ini, murid-murid semua perasan bahawa hubungan kekardinalan murid-murid buat tadi dalam projek ada masalah. Jadi betulkanlah masa masih ada. Mereka ni sedang menjalankan projek sebenarnya dekat Tanimah. Yeah. Sehingga bulan Disember. Jadi masa masih ada. Jadi boleh betulkan. Baik, Okey, jadi terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Faridah kita di atas ilmu yang Cikgu curahkan kepada anda semua diharapkan dapat membantu anda sewaktu hari SPM nanti. Dan juga kita ingin ucapkan terima kasih kepada pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Trolak Selatan, Perak dan kepada anda juga. Baik, kita akan berhenti di sini dan selepas ini kita akan uh, belajar bagi subjek produksi reka tanda bersama dengan saya Akmalzi. Kita jumpa lagi Cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Stay safe. Bye guys. TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Sadia Syari ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Walaupun kamu semua berhadapan dengan pelbagai cabaran dalam peperiksaan menghadapi SPM, tetapi Cikgu yakin ketabahan dan semangat kamu menghadapi semua rintangan akan membuahkan hasil. Cuba sehabis baik dan buat sehabis baik. InsyaAllah, semoga kejayaan mengiringi kamu semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Ainul Huda binti Ayub, ibu kepada Iman Nur Aini binti Nur Hafsyam dari SMK Bula. Mendoakan agar Iman dan semua calon SPM 2021 seluruh Malaysia akan dapat menduduki peperiksaan dengan baik dan seterusnya berjaya dalam SPM nanti. Gunakan masa yang ada sebaik mungkin dan jagalah kesihatan sepanjang pandemik COVID-19 ini. InsyaAllah, didoakan semoga Allah memudahkan urusan uh, kita semua. Amin ya Rabbal Alamin.